になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないでAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat mahasiswa-mahasiswi UTM-KL, especially Creative Art and Design Club members, okay, yang sudi menjemput saya menjadi juri art competition Doodle kan pada tahun ini. Membuang masa, saya akan umumkan pemenang pertandingan ini, top 5. Saya akan select top 5. Saya terima 47 karya, jadi saya dah select 5 yang terbaik yang menarik perhatian saya, yang mencuri fokus saya dan berjaya pada hari ini. Okey, membuang masa, saya akan umumkan tempat kelima bagi pertandingan melukis doodle anjuran Creative Art and Design Club UTM-KL pada tahun 2021 jatuh kepada Fatin Najihah binti Zainuddin. Okey, tahniah dan syabas saya ucapkan. Ini adalah karya daripada Fatin Najihah. Jadi saya bagi review sikit. Karya ini bertemakan flora. Pengkarya mengaplikasi garisan halus, mungkin menggunakan sama ada ball pen, technical pen ataupun lain-lain media yang bersesuaian. Mereka letak hal benda berkait antara satu sama lain. Means dekat sini pengkarya ada guna image ataupun hal benda flora dan ada juga, lepas tu kita boleh tengok dia ada lukis tangan kan. Jadi rekaan dia tu berkait antara satu sama lain, antara garisan dengan garisan. Keseluruhan karya nampak hidup. Okay, antara aspek penambahan yang mungkin boleh dilakukan ialah mengaplikasi garisan halus dan tebal. Okay, bila kita sentuh, kita mempamerkan atau menggunakan image, especially flora, kita banyak boleh buat modifikasi pada aspek garisan supaya dia nampak lebih halus, lebih lembut, lebih beralun, lebih terarah kan, untuk karya yang bertemakan alam flora especially. Pengkarya juga boleh menambah perincian pada rekaan. I mean perincian yang kecil, detailing. Contoh macam dekat belakang ni. Ada dia punya titik-titik, dia punya line, okay, ada tebal gelap. Kat bahagian mana yang you nak nampakkan dia gelap dan dekat mana yang nak nampakkan dia cerah. Okay. Boleh juga masukkan teks untuk menyampaikan message mengenai karya supaya lebih jelas untuk pandangan mata audiens yang melihat. Okay, seterusnya tempat keempat pertandingan melukis doodle jatuh kepada Nurin Aida Fakihah binti Muhammad Fazil. Tahniah dan syabas saya ucapkan. Jadi ini adalah karya Nurin. Okey, karya Nurin. Jadi saya baca sikit saya punya review. Karya ini jelas dalam menyampaikan mesej yang dibawa mengenai alam pekerjaan. Means kalau kita tengok, yes, kita nampak dia bertema. Okey, dia tidak menggabungkan lain-lain situasi ataupun imej-imej yang tidak berkaitan dengan alam pekerjaan. Dan kalau tidak salah, imej-imej yang dibawa ini adalah related to pekerjaan engineering, bidang-bidang kejuruteraan, kan? Pembangunan dan sebagainya. Okey, saya kenal pasti karya ini secara keseluruhannya mengaplikasi satu jenis garisan, iaitu garisan halus. Kalaulah karya ini ada terang gelapnya, ada tebal nipis line-nya, saya pasti dia akan lebih menarik dan capture kita punya mata, audience punya mata yang melihat dia sebagai karya doodle. Okey, terus terang saya bagi tahu Nurin, sekiranya pada hari ini saya tidak menilai karya ini dalam konteks doodle, seni lukis doodle. Of course, saya berikan pujian dan penghargaan yang tinggi kerana karya ini sangat berkualiti jika kita lihat dari sudut persembahannya sebagai satu storyboard penghasilan komik. Okay, jelas. Dia punya detail, dia punya tersusun, kemas. Nampak ni. Okay. Ada ekspresi, ada penceritaan, ada situasi di alam pekerjaan yang diceritakan. That's why saya kata kalau saya tidak menilai dia dalam konteks seni doodle, of course dia adalah storyboard untuk penghasilan komik yang baik. Okey, jadi tahniah dan syabas cikgu ucapkan. Saya ucapkan kepada Nurin Aida Fakihah binti Muhammad Fazil. Seterusnya, tempat ketiga pertandingan melukis doodle anjuran Creative Art and Design Club UTM-KL 2021 jatuh kepada, okey, first of all, saya nak bagi tahu untuk tempat ketiga sehingga Johan first place,
ada similarity pada ketiga-tiga karya ni, tapi saya mesti pilih satu yang memang menepati penilaian dalam konteks doodling, menghasilkan doodle. Okey. Ada mungkin saya rasa jika Creative Art and Design Club nanti dia akan post dekat Instagram or something kan, audience akan tengok macam I lebih prefer yang ni menang, I lebih prefer yang ni menang. Okey. Tapi kita back to menilai karya doodle yang fokusnya adalah aplikasi garisan, variety of line, quality of line. Saya lebih spesifik menilai konteks tersebut. Okey. Jadi tempat ketiga, tahniah dan syabas saya ucapkan kepada Ramanathan San Mugawil. Saya minta maaf kalau sebutan saya salah. Okey. Tahniah kepada Rama, saya panggil Rama Tahniah kepada Rama. Nampak ni? Okey. Dalam 47 karya yang saya terima, ini yang bila saya tengok dalam folder berkenaan yang pak. Okey, yang pak. Oh, ini mesti ada placing ni. Okey, jadi mesti dapat placing. Okey, saya memang tahu dah ni mesti ada. Right? So, you boleh tengok dia punya line dia strong, ada garisan halus, ada garisan tebal, ada ekspresi pada hal benda yang dibawa. Nampak kan? Okey. Jadi, antara kelima-lima pemenang ni, ini satu-satunya karya berwarna yang very colourful, ada toning warna, ada lighting, ada shading. Okey, sangat kreatif dari segi persembahan. Right, jadi sekali lagi tahniah dan syabas kepada Rama. Tempat kedua ataupun naib johan pertandingan melukis doodle disandang oleh Nur Shazlin binti Sol Kapli. Okey, saya harap saya tak salah sebut. Alright, tahniah dan syabas kepada Nur Shazlin. Ini karya Nur Shazlin. Okey, dekat sini dia ada mention no milk. Tak ada susu. Okey, tak ada susu. Bila saya tengok, saya rasa macam saya seorang bayi yang maybe protes, maybe mengadu ataupun menyatakan I want milk. Saya nak susu tapi tak ada susu. So dari segi ekspresi kan, dari segi ekspresi latar-latar yang berada di sekeliling hal benda yang utama ni memang menjelaskan situasi yang very suit dengan baby ataupun budak-budak. Okey, sangat cute, sangat comel. Menggunakan 2 atau 3 kualiti garisan. Ada yang tebal, ada yang sedikit nipis, ada yang sederhana. Okey. Jadi message yang dibawa dan target audience dia jelas. Okey, bagi saya target audience dia jelas dan menarik mata audience untuk melihat dia dalam satu konteks karya doodle untuk barangan budak, barangan bayi dan sebagainya. Dan yang ditunggu-tunggu adalah johan pertandingan melukis doodle anjuran Creative Art and Design Club Universiti Teknologi Malaysia Kuala Lumpur bagi tahun 2021 disandang oleh beri tepukan untuk Ainur Roslin binti Muhammad Rosli. Okey, ini adalah doodle daripada Ainur Roslin, boleh nampak ya. Nanti of course I think the club members or editor akan masukkan dia punya karya. Apa kekuatan karya ni? Okay, saya review sedikit. Karya ni mengaplikasikan, saya dapat kira ada 4 teknik penghasilan garisan, iaitu garisan halus, garisan sederhana, garisan tebal dan juga ada perincian pada image hal benda yang ditonjolkan. Ini adalah kriteria utama bila kita melukis doodle. Okey, variety of line yang kita dah campur dalam menterjemahkan hal benda yang kita bawa untuk menyampaikan message tertentu. Jadi that's why mungkin ada yang berpendapat, oh kenapa karya ni berwarna tapi tak menang, kenapa karya ni menggunakan garisan halus tapi tak menang, kenapa karya ni lebih fun dari segi hal benda yang dibawa tapi tak menang. So kita berbalik kepada penilaian terhadap seni lukis doodle. 47 karya yang saya terima tu masing-masing ada kekuatan tersendiri. Tetapi ada juga yang karya dia mungkin terbaik jika kita nilai dari penghasilan seni halus yang lain. Contoh macam saya mention tadi, karya itu terbaik dari segi jika kita nilai dari segi storyboard penghasilan komik. Okay, dia ada kekuatan-kekuatan tersentuh. Tapi now kita dalam pertandingan doodle competition, kita tengok di dalam konteks yang berfokus. Okay, jadi tahniah saya ucapkan kepada Ainur Roslin. Okay,
of course dalam penghasilan apa-apa saja karya seni visual, kita ada message yang ingin dibawa, kita ada tema yang ingin diketengahkan. Kita nak orang faham apa yang kita hasilkan itu, apa message yang kita nak deliver. Okay, of course ada, dan itu menjadi sesuatu yang perlu dan dinilai bagi mana-mana karya. Okay, tapi dalam competition ni kita tengok juga dari segi aplikasi lain yang merupakan fokus ataupun sifat utama penghasilan doodling itu sendiri. Okey. Jadi tahniah kepada semua pemenang. Sebenarnya ada juga yang hantar dua karya yang ditambah baik. Okey, jadi syabas saya ucapkan. Tak ada masalah sebab kita sentiasa dalam proses memperbaiki, belajar dan sebagainya. Okay. So bila kita nampak orang lain hasilkan dengan berkualiti, kita cuba lagi. Because saya put on trust Creative Art and Design Club UTM-KL, satu persatuan yang sangat aktif sejak ditubuhkan. Okay, lepas ni of course ada lebih banyak pertandingan-pertandingan. Jadi you all teruskan support, teruskan hantar, teruskan participate dalam semua pertandingan yang dianjurkan. It's not about prize lah kan, dia bukan berkaitan prize, tapi kita nak tahu sebenarnya kita punya kualiti karya ni di paras mana, betul tak? Supaya kita belajar tanpa henti, dan later mungkin sebab you all akan grade nanti untuk menjadi, maybe ada yang nak jadi artis, ada yang nak jadi cikgu, ada yang nak jadi lecturer kan. Jadi kita ambil masa ni untuk memasukkan seberapa banyak ilmu, menerima seberapa banyak kritikan untuk mematangkan lagi, meningkatkan lagi kualiti karya yang kita hasilkan in future. Okay, itu tanggungjawab kita. So, tahniah dan syabas sekali lagi. Terima kasih Creative Art and Design Club, UTM-KL kerana sudi menjemput saya selaku juri. Pandangan anda terhadap ataupun pendapat anda ataupun persetujuan anda ataupun pemilihan anda terhadap karya yang menang, yang tak menang, itu pendapat personal kita, sebab masing-masing cara kita menilai itu adalah berbeza dalam konteks yang berbeza. Namun kita perlu memiliki satu fokus yang jelas dan memahami disiplin penghasilan seni visual. Okey, teruskan berkreativiti, menghasilkan karya-karya yang kreatif, yang baik, yang berkualiti, yang boleh menjadi contoh, yang boleh dimasukkan dalam penulisan ilmiah, dalam kajian dan sebagainya, yang boleh dipamerkan, kan? Okey. Jadi itu saja. Saya ucapkan berbanyak terima kasih dan sekalung penghargaan buat semua. Okey. Sekian, berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.